Lemah lembut, baik. Bak kata kawan-kawan, dia tu memang kelas lah. Yaya nak tanya. Yaya. Kau ni kenapa Syamir? Terpusing. Inilah laluan. Kau terpusing, pening kepala aku Syamir. No comment, RM50. Inilah hari yang paling sedih dalam hidupku. Jangan bagi, aku ganggu. Ladies and gentlemen, it was lovely to have you this year. See you next year, or not.